Ya, bismillahirrahmanirrahim. Kita di kedai madu di Taif, sebelah Masjid Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Okey, yang dah boleh kebas ha? Boleh kebas terus. Ya. Air mineral je ya. Tu lah kedai ni. Okey. Okey. Masya-Allah. Kenapa ya? Wah, ni madu. Okey. Masya-Allah, masya-Allah. Ada banyak. Harga sana murah. Tak ada masalah. Ini yang penting jajan-jajan. Boleh, boleh. Alhamdulillah. Ambil ke? Syukuran. Alhamdulillah. Ini madu Yaman. Okey. Makai jejak, makai jejak. Subhanallah. Malaysia. Okey. No problem. Okey. No problem. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo. Ana shuf pada ana pasal dulu ala tu dosen Malaysia. Ashuf ke tarik. Ada madu, Allah. Minyak zaitun pun ada macam-macam. Sini ada bilik air. Siapa yang nak ke bilik air dah belakang lah. Nah, bilik air lelaki dan juga bilik air wanita. Ni macam square lah, ni macam Taif square kat depan ni. Assalamualaikum. Banyak kedai-kedai madu belakang ni. Sidir Taif, Mazak Al-Asal, semua yang madu-madu belaka. Allah. Bersama dengan Ustaz Ammar eh. Ustaz Ammar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi doa insya-Allah. Memang best. Datang. Datang-datang tapi lepas penutupan ya. Dibah dibuka semula. Tak lama dah ya. InsyaAllah. Doa lah. Ayakallah. Ya, suasana Bandar Taif. Inilah tadi. Masjid Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Tapi tutup disebabkan COVID ni. Pasca COVID ditutup, tak boleh masuk, ditutup, hanya buka waktu solat aja. Dan di belakangnya ada perkuburan Abdullah bin Abbas, iaitu sahabat Nabi, merangkap sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah dia pintu gerbang dia, bab Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Ini masjidnya. Jadi alhamdulillah sekarang ni kita menuju ke bas semula ya, insyaAllah. Jadi nantikan video saya yang satu lagi untuk tempat-tempat lain di bumi Taif ini. Stay tune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.